Yang Dipertua Dewan Rakyat Datuk Azhar Azizan Harun mahu mengambil sikap berkecuali dalam sebarang keputusan melibatkan Peguam Negara dan Sri Idrus Harun. Dalam satu kenyataan, Datuk Azhar berkata keputusan itu dibuat berikutan hubungan adik-beradik dengan Peguam Negara. Katanya sebarang hal berkaitan perkara itu diserahkan kepada timbalan Yang Dipertua Dewan Rakyat iaitu Datuk Muhammad Rashid Hasnun dan Datuk Sri Azalina Uthman Said. Menurut Datuk Azhar, beliau mengecualikan dirinya daripada membuat apa-apa keputusan mengenai berkenaan ataupun berkaitan dengan Peguam Negara. Kenyataan itu bagi mengulas satu usul bertarikh 29 Julai dikemukakan oleh Ahli Parlimen Ipoh Barat M. Kulasegaran berkaitan dengan Peguam Negara.